Kita tengok tu orang ramah tak ramah. Tengok kereta cok buculek ni. Sup siapa buculek ni. Padahal ni lagi kereta ni. Kata di sini Soho sungguh deh. Malah bau. Okay, assalamualaikum. Lalu ni kita ada kedai Suarin Cindar. Kata kedai di Malaysia. Kita Soho tengok orang ramai. Wah, ramai ya orang. Gigi malu. Ya lah. Kita main tengok kedai ayo ni. Oh ni orang duduk ni. Orang masuk queue dah lama lagi orang masuk queue. Kita tengok tu orang ramah tak ramah. Tengok kereta cok buculek ni. Sup siapa buculek ni. Padahal ni lagi kereta ni. Kata di sini Soho sungguh deh. Malah ada bau. Soho, Soho. Alah. Kita main market peruk deh. Peruk. Side. Side on deh. Soho ni tak juga orang. Memang sedap kau. Sungguh, sungguh eh. Pingin lagi tak boleh. Sedap sungguh. Sedap sungguh, sedap bau. Di sini ni ada belakang. Ada set ni. Di sini ni set sipu lah. Set bakar. Set bakar. Oh, ni orang. Berong. Luster ni. Luster kai kem, luster kai kem. Ayang sehari deh. Luster kai telur masai. Telur masai. Allah aywah. Bismillahirrahmanirrahim. Lai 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 lai. Oh, dia besar-besar. Hei, hei. Tengok. Hei, besar. Lu, tengok. Tengok tangan. Tengok tangan. Lu. Cuba ke ni, lu. Apa tu? Macam-macam tangan ni. Makan ni macam Thailand. Thailand macam. Goreng bawang goreng. Super dulu. Lelah. Kita main tai dulu. Main super. Dua tahun dah lepas. Super. Ni dah main lah. Ai jari. Bismillahirrahmanirrahim. Kai mau main jigan. Sagi. Tak kena. Siapa ni? Masa ada Thailand, Thailand. Kupung tang, kupung tang Thailand. Bismillahirrahmanirrahim. Makan dia lah. Bismillah, kali lagi. Lai. Hei. Jadi cantik. Mana eh? Memes tak? Kita pahit lah. Kena orang ramah. Kena projok. Sekali lu lupa kena turut cok. Kita pahit lah sebab tu. Oh, Hobi Boh deh. Hobi Boh minat. Sebab dulu kak suaranya dah. Dia rasa hota di bank di Thailand. Dia hota lagi. Ni kita makan pasar. Kita makan original je. Ni dah. Lagi hari memenang ni. Tak pernah. Tidak orang. Panas dia buat. Dia buat dengan malam ni panas nak kat. Tak keluar dia buat ni dah. Sedap. Eh, satu lagi yang paling sedap itu ni. Peruk dah, peruk. Peruk. Benar ni pasti kena ada. Sedap. Okey, boleh.